个亲家个把看伢儿办什么工个呢？今年个亲家个拉家个那个本大军个菲律宾，把他个那个 video， 皮拉本尼个那个亲家，把他一个人把，其他个那个人。今年个 video 中个那个亲家个弄 viral 吧 ，social media， 把他个那个亲家，少风个个人把，个拉什么个那个亲家，把伢儿比过一个别个不少马家那个那个家家，那么他个那个家家，个那个是弄。Kamu ada kencing silum kau pasir kai. Kau mtaan nak keling tiga orang pak kelas yang mengenai kencing jamban rai ketika yang cukup tiga orang kontain nak ketika caka. Ban lain nak kencing syarat yang kau om. Nomor ha ketika caka. Karena tang ketika hi ke yang hari ke yang cukup tiga orang pak pan. Kira syarat yang ketika caka. Kau mtaan nak keling kencing ki kelar abra kencing susah ni ketika orang kontain kau pasar ketika yang marway. Kau mtaan nak keling kencing ki. Daga mencium kau pasir ham. Ban pelat yang mengenai para beriau. Bat kau mjuru. Ban pelat yang mengenai yang caka.Nak keleng ke jongki kelasnya mesti kesin jam kau bakam pelan lagi wipan. Ha kau bakal ni. Kalau ke AK kau pelawa rapat ke jiran lagi bapun balang. Ban ayam mesti mesti kira orang ba. Nama kau mesti yang bersyarah ham jongki ban pelajar mesti wipan. Kalau ke AK kau banyak orang bersyarah macam gini si pemerintah.Halo organik ke video jangan lagi jengja ke belajar of Philippines. Berkat berdiri ke video ke pelak viral bagi social media. Nak lagi bapun ke 8 pau ke jengsongu kita sahpun ke kerang ba. Berkat komjur ke 8 pau ke jengkeden. Berkat kumnu kita kerang ba ke lap rak ke jeng. Kelam gunung-gunung jeng perawat dengan deru. Berdon ruki boong. Berbahak gunung-gunung jaga ke pamat ke jeng silung ke pasir kei. Kiberi ke jurap ke para beriau. Berlain ke jeng yap. Nebanlah nak kencing am jelam, lalu nebanlah nak gunung-gunung kencing jaga pemasal. Hari ha kan nak kenti ke pemerintah dari Philippines. Kibrio om tang bagi Arab bagi para brio. Henry kia Arab ruban rai gunung-gunung kita kita rai jongki. Kenang bagi lain nak kencing dua nong. Membuat kan nak kencing rai jongki kita kiyang. Kalau ke AK, kapal apa songu syak ibu pun balang. Kau boleh buat.